Jadi pengangkutan terbahagi kepada dua jenis. Ingat lagi tak apa yang pertama? Randai. Pengangkutan aktif, manakala jenis yang kedua ialah pengangkutan pasif. Apa perbezaan antara pengangkutan aktif dan pengangkutan pasif? Okey, pengangkutan aktif. Teacher bagi clue. Yang pertama apa? Kita akan bezakan dia dari segi jenis apa? Kecerunan keperkataan. Baik, teacher tulis lebih senang untuk awak tengok. Alright. Pengangkutan aktif. Okay. Alright. Kemudian pengangkutan pasif. Okay. So, apa bezanya? Soalan umum macam ni biasanya ditanya. Boleh tak korang semua bagi satu contoh pengangkutan pasif? Ha, pandai pun. Pengangkutan pasif usually dia akan bagi contoh adalah seperti resapan berbantu. Okey? Kadang-kadang dia tak cakap berikan perbezaan antara pengangkutan aktif dan pengangkutan pasif. Tak. Dia akan cakap soalan apakah perbezaan antara pengangkutan aktif dengan resapan berbantu, which is pengangkutan pasif. Baik, so apa yang kita nak bezakan antara dua jenis pengangkutan ni? Alright, yang pertama kita nak bezakan dari segi apa? Dari segi kecerunan keperkataan. Baik, so apa itu kecerunan keperkataan? Seperti mana yang teacher beritahu pada minggu lepas, kecerunan keperkataan ialah pergerakan molekul daripada kawasan yang berkepekatan tinggi pergi ke kawasan yang berkepekatan rendah. Maksudnya daripada tempat yang ada banyak barang tu ataupun bahan tu pergi ke tempat yang sedikit. Alright. So, yang mana satukah jenis pengangkutan yang mana dia mengikuti kecerunan keperkataan? Ha. Pandai pun ada yang jawab. Iaitu pengangkutan pasif. Alright, ingat pengangkutan pasif adalah jenis pengangkutan yang mana dia mengangkut bahan. Okey, teacher letak sini bahan, dia bergantung kepada soalan. So, kalau katakan soalan tu dia meletakkan resapan berbantu, maksudnya awak kena letakkan bahan di sini ialah molekul besar. Tapi kalau dia letakkan air, maka awak kena letakkan kat sini molekul air. Alright, so bergantung kepada jenis soalan pandai. Alright, so pengangkutan pasif dia mengangkut bahan mengikuti kecerunan keperkataan. Alright, manakala pengangkutan aktif. Pengangkutan aktif dia macam belagak sikit lah. Ya, dia mengangkut bahan tersebut daripada tempat yang sikit pergi ke tempat yang banyak. So, contohnya adalah seperti ion. Ingat ya, pengangkutan aktif dia melawan kecerunan keperkataan. Apakah maksud melawan kecerunan keperkataan? Pengangkutan bahan daripada keperkataan yang rendah diangkut ke kawasan yang berkeperkataan tinggi. Okay? Alright, pandai. So, dekat sini awak kena tulis mengangkut, alright, ion melawan kecerunan kepekatan. Okey, pandai. Alright, so apa lagi perbezaan antara pengangkutan pasif dan juga pengangkutan aktif? Okey, perbezaan yang kedua ialah, cuba teka. Okey, teacher dah ada dengar dah. Yang cakap teacher tenaga teacher pandai. Iaitu penggunaan tenaga ATP. Alright. So, pengangkutan aktif disebabkan dia mengangkut daripada kawasan yang berkepekatan rendah pergi ke kawasan yang berkepekatan tinggi, which is dia melawan kecerunan keperkataan, maka dia perlukan tenaga ATP. So, pengangkutan aktif, alright, menggunakan tenaga.
Manakala pengangkutan pasif, ya, dia dah memang ada banyak dan dia ikut kecerunan kepekatan. So, dia tak perlukan tenaga. Maka, tidak memerlukan tenaga. Baik, so apa lagi perbezaan antara kecerunan antara pengangkutan aktif dan pengangkutan pasif? Okey, salah satu lagi perbezaan antara pengangkutan aktif dan pengangkutan pasif ialah jenis protein pengangkut yang digunakan. Okey, pengangkutan aktif hanya menggunakan protein pembawa. Okey? Alright. Carrier protein. Manakala pengangkutan aktif, pengangkutan pasif, dia menggunakan dua jenis protein, iaitu protein pembawa dan juga protein liang. Okey, ini menggunakan protein pembawa dan protein liang. Masih ingat lagi tak apa perbezaan antara protein pembawa dan protein liang? Okey, protein liang, whole protein. Dia adalah sejenis protein pengangkut yang mana dia mempunyai ruang ataupun liang yang tertentu. So, kalau katakan molekul nak masuk ke dalam tu, dia perlu mempunyai saiz yang boleh lepas dalam liang tu. Tapi kalau protein pembawa, dia berbeza sedikit. Sebab apa? Dia akan berubah mengikut bentuk molekul yang nak diangkut. Jadi awak kena ingat tu. So, protein pembawa dia cerewet sikit. So, kalau nak bukakan protein pembawa tu, ikut bentuk molekul tu, so ada dua syarat. Sama ada perlu guna tenaga ataupun mestilah dalam kepekatan yang tinggi. Boleh? Okey, pandai korang semua. So, ini adalah contoh recap tentang apa yang telah kita belajar. Tapi sebelum teacher teruskan kepada pembelajaran kita yang seterusnya, boleh tak sesiapa beritahu teacher apakah lagi jenis pengangkutan pasif selain daripada resapan berbantu? Apa? Teacher tak dengar? Ha, pandai pun. Alright. So, osmosis dan juga resapan ringkas. So, osmosis tu apa? Osmosis. Osmo air. So, proses pengangkutan molekul air mengikuti kecerunan kepekatan melalui membran separa telap. Okey, sehinggalah keseimbangan kepekatan tercapai. Manakala resapan ringkas, ia adalah pengangkutan molekul kecil mengikuti mengikuti kecerunan kepekatan tanpa menggunakan tenaga. Okey, contoh molekul kecil apa? Seperti gas oksigen, gas karbon dioksida. Korang faham tak? Faham kan? Awak tahu tak apa yang tengah teacher cakap? Teacher tengah cakap bagaimana bahan nak dibawa masuk ke dalam sel. Boleh? Faham? Jelas? Okey, siapa faham cakap saya faham teacher. Tolong komen. Saya faham teacher. Please, please komen. Sebab tanpa komen korang, teacher tak tahu. Boleh? Okey. Jadi, kalau semua orang faham dan semua orang jelas, so kita akan proceed kepada pembelajaran yang seterusnya. Iaitu, apakah yang akan berlaku kepada sel-sel ni sekiranya bahan-bahan telah masuk ke dalam sel. Nak tahu apa terjadi? Baik, jom ikut teacher. Okey, tapi sebelum tu teacher kena padam dululah whiteboard ni. Okey? Alright, so kita padam dulu. Okey. Cik nak tanya korang. Pernah tak korang main naik kan? Lepas tu, apa yang terjadi pada tangan korang? Ha, tangan korang mesti macam berkedut-kedut macam tu kan? Alright, sebenarnya apa yang berlaku? Kenapa tangan yang berkedut tu, lepas tu dia boleh jadi cantik balik? Adakah kita punya tangan tu ataupun kulit kita tu dipam ataupun diisi air kembali? Sebenarnya, apa yang berlaku ialah sel awak tu sebenarnya dah mati ketika dia berkedut tu. Okay, so dia jadi cantik balik sebab yang berkedut tu dia dah hilang dan kemudian
dia nampak lapisan yang bahagian dalam pula. Ha, so apa yang awak nampak tu bukanlah sel baru, tapi sebenarnya sel yang bahagian dalam. Ha, takut kan? Ha, sebab itu bila awak main air dengan lama, bila awak dah habis main air, awak akan rasa awak punya badan ke, tangan ke rasa macam kering ataupun pedih. Sebab awak dah kehilangan awak punya lapisan kulit. Macam mana proses itu terjadi? Ha, inilah yang teacher nak cerita dalam kelas kali ni. Nak tahu tak? Semua dah ready? Mana awak punya nota? Tengok. Aha, jangan lupa semua nota-nota yang teacher bagi pada minggu lepas, jangan lupa untuk salin dengan cantik dan hantar gambar kepada teacher. Boleh tak? Okey. Alright. So, mari kita belajar pada hari ini apakah yang akan berlaku kepada sel sekiranya sel tersebut direndam dalam larutan hipertonik, hipotonik dan juga isotonik. Tahu tak apa yang teacher cakap ni? Baik, mari teacher perkenalkan dulu. Hipertonik. Okey. So, hipertonik diambil dari perkataan hyper dan juga tonik. Okey, hyper tu maksudnya pekat, ada sangat banyak bahan. Manakala tonik tu ialah larutan. So, adakah dia masukkan sesuatu? Ya, itu adalah simbolik. Kalau dikatakan larutan hipertonik, ini membawa maksud bahawa di dalam larutan tersebut ada banyak bahan terlarut. Bahan terlarut tu maksudnya apa yang awak larutkan dalam bahan dalam larutan tu? Seperti sukrosa ke, garam ke, gula ke, tak kisahlah. Apa-apa yang awak larutkan, okey? Dan dalam larutan hipertonik, selain dia ada banyak bahan terlarut, dia mempunyai air yang sedikit. Boleh? Okey, so ingat larutan hipertonik ada banyak bahan terlarut, ada sedikit air. Alright, so macam mana pula larutan hipotonik? Okey, bagi larutan hipotonik, dia mempunyai kurang bahan terlarut. Okey. Dan dia mempunyai banyak air. Okey. Ha, dia ada sikit gula, dia ada banyak air. Manakala larutan isotonik, okey. Isotonik ialah ya bahan terlarut mempunyai kepekatan yang sama dengan air. Okey. So kalau teacher boleh gambarkan kepada awak, okey, larutan hipertonik adalah seperti air yang manis sangat. Ya, yeah, yang macam air gula tu, yang macam pekat gila kan. Alright, tapi kalau larutan hipotonik ialah air yang tawar. Manakala larutan isotonik adalah yang sedap je, yang sama, iaitu dari segi dia punya ya, orang kata apa, bahan terlarut dan juga dia punya air. Boleh? Okey, pandai. Alright, so semua jelas kat sini.